Sempena dengan sambutan ulang tahun ke-60 jenama ini di dalam pasaran global, secara kebetulan Burung Haram Metro berpeluang memandu uji salah sebuah model yang terdapat dalam pasaran Malaysia. Apakah model itu? Jom kita tengok. Dua garisan di atas bonet menyerlahkan ciri sporty dengan sentuhan warna hitam pada bumbung menyerlahkan elemen terapung. Spoiler aerodinamik, JCW dan bumper belakang rekaan baru dengan exhaust berkembar pada bahagian bawah dengan logo Cooper S pada hujung pintu menambahkan lagi adunan keistimewaan model ini. Untuk ruangan dalaman, skrin sesentuh, mini visual boost bersaiz 6.5 inci berbentuk bulat pada papan pemuka tengah dengan warna-warna yang ceria. Ia turut dilengkapi pelbagai fungsi seperti sistem ketersambungan Bluetooth selain mini connected untuk telefon pintar. Skrin juga mempunyai paparan kamera undur, peta navigasi, panggilan kecemasan, radio dan larasan lain untuk kenderaan. Sebelum pelancaran model terbaru Mini di Malaysia ini, beberapa media pemotoran termasuk Burung Haram Metro dibawa ke Pulau Mallorca di Sepanyol oleh Mini Malaysia untuk menguji kenderaan ini di sana. Tapi masa kat sana tu kenderaan tu left hand drive lah, pemandu sebelah kiri. Tapi apa yang cuba ditekankan oleh Mini ketika itu ialah antara pembaruan paling utama ialah kotak dia 7 kelajuan. Dual class transmission dia, DCT itu, itu yang nak diperkenalkan di sana. Bukan sekadar luaran saja. Maknanya bahagian dalaman pun menerima bukan sekadar kosmetik tetapi kotak gear transmisi itu yang menjadi perkara paling utama. So kita on test memandu di sana di kepulauan itu kerana ianya satu kepulauan percutian, ada berjalan berliku, berbukit tinggi dan macam-macam permukaan. So di situlah nak menguji keupayaan sebenar transmisi itu. So untuk transmisi 7 kelajuan adalah yang juga terdapat pada model ini dengan kepala gear dia, dengan tool gear yang lebih rekaan terbaru, dan antara ciri lain yang diperbarui ialah panel skrin dia ni yang boleh disentuh dengan pelbagai warna, nampak meriah lah. Kira nampak unik seperti yang kita boleh tengok pada skrin. Paling ketara perbezaannya ialah logo Mini yang diperbaharui dengan ciri dua dimensi menghiasi bonet dan pintu boot untuk gaya yang lebih segar. Pada bahagian luaran, lampu hadapan bercirikan by LED dengan lampu nyalaan siang DRL yang akan bertukar menjadi lampu isyarat adalah ciri terbaru yang direka semula untuk kenderaan ini. Bumper dengan grill rekaan terkini, gabungan hitam dan krom serta logo S menyerlahkan lagi ciri prestasinya. Lampu belakang bercorak bendera Union Jack serta rim alloy 17 inci hitam daripada John Cooper Works yang terkenal dengan talaan prestasi untuk kenderaan Mini turut menambah sentuhan sporty. Bahagian belakangnya sesuai untuk dua dewasa membolehkan ia tampil lebih praktikal dengan jatuhan kerusi 60-40 untuk disesuaikan dengan keperluan muatan daripada 278 liter sehingga 941 liter. Panel meter gabungan analog dan digital LCD hadir dalam bentuk bulat. Ia adalah kesinambungan ciri-ciri lain yang terdapat untuk ruangan pada panel pintu serta pembesar suara. Selain butang pada konsol tengah untuk larasan pada sistem multimedia, gabungan menarik lain turut membabitkan kenyaman udara dan suis menghidupkan enjin seakan kokpit pesawat. Paling utama ialah twill gear rekaan baharu 7 kelajuan steptronic clutch berkembar lancar sama ada untuk kegunaan secara automatik ataupun manual.
Secara keseluruhannya, selepas memandu uji, model Mini Cooper S 5 pintu ini sudah pasti ia menawarkan ciri yang lebih praktikal berbanding 3 pintu. Namun, keduanya mempunyai prestasi yang sama kerana berkongsi enjin 2.0 liter twin turbo. Untuk pasaran Malaysia, Mini Cooper S 5 pintu ini dijual pada harga RM260,000 sudah pasti disesuaikan kepada golongan yang mempunyai cita rasa tersendiri. Jangan lupa tekan butang subscribe Haran Metro di bawah ini untuk lebih tontonan video-video menarik pada masa akan datang. Kita jumpa lagi. Bye-bye.